Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai, saya Cikgu Fazli bin Arsyad akan bersama-sama murid-murid pada sesi pembelajaran kali ini. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid semua sentiasa ceria dan bersemangat untuk belajar dan menimba ilmu yang baharu pada hari ini. Baiklah, murid-murid. Tajuk pembelajaran kita pada hari ini ialah bab 1 bagi mata pelajaran Reka Cipta Tingkatan 5, iaitu lukisan terbantu komputer. Sebelum kita belajar tajuk pada hari ini, mari kita lihat dahulu apakah objektif pembelajaran yang perlu dicapai. Pada akhir episod ini, murid-murid dapat pertama, mengenal pasti pelbagai perisian lukisan terbantu komputer yang terdapat di pasaran. Kedua, mengenal pasti perintah asas perisian lukisan terbantu komputer model 3 dimensi bagi tujuan yang pertama, melukis. Yang kedua, mendimensi. Yang ketiga, mengubah suai. Dan yang terakhir, memapar. Menentukan perintah asas perisian lukisan terbantu komputer model 3 dimensi untuk menghasilkan lukisan. Sebelum kita mempelajari tajuk ini, mari kita lihat beberapa hasil lukisan dan rajah yang dibuat dengan menggunakan perisian lukisan terbantu komputer. Baiklah, perhatikan rajah-rajah berikut. Lukisan-lukisan ini sangat meluas digunakan oleh mereka yang terlibat dalam bidang reka bentuk dan bidang kejuruteraan. Ianya sangat penting untuk dipersembahkan dengan baik supaya maklumat yang ingin disampaikan di dalam lukisan dapat difahami oleh semua. Komunikasi antara pereka bentuk, jurutera, juruteknik dan mereka yang terlibat dalam pembinaan produk sangat bergantung kepada lukisan terbantu komputer ini. Kemahiran ini sangat berguna kepada murid sekiranya murid dapat menguasainya dengan baik. Dalam episod ini, cikgu akan hanya memperkenalkan kepada murid-murid asas kemahiran untuk membina lukisan terbantu komputer. Para murid boleh merujuk kepada guru reka cipta anda semasa di sekolah nanti. Sebelum kita memulakan pembelajaran pada hari ini, cikgu ingin mengingatkan kepada semua murid agar bersedia dengan pen dan buku catatan.
Dalam revolusi industri yang keempat ini, penggunaan perisian dalam komputer sudah sangat meluas. Perisian ini membantu kita untuk meneroka idea, menggambarkan konsep beserta rendering dan membuat simulasi dalam situasi yang sebenar. Berikut adalah contoh perisian lukisan terbantu komputer. Yang pertama, AutoCAD. Yang kedua, SolidWorks. Yang ketiga, SolidWorks. Yang keempat, Inventor. Dan yang kelima, IronCAD. Seterusnya, SketchUp. Dan yang terakhir, Rhinoceros. Perisian-perisian ini menjalankan kaedah melukis yang hampir sama. Namun begitu, setiap satu perisian mempunyai ciri-ciri istimewa yang tersendiri. Perlu cikgu nyatakan di sini, perisian ini hanya merupakan satu alat sahaja, teknik atau kaedah yang digunakan oleh pelukis perlu dipelajari dan dipertingkatkan kemahirannya dari masa ke semasa. Di peringkat sekolah, guru akan memilih perisian yang digunakan bergantung kepada keperluan yang ada di sekolah. Terdapat empat perintah asas perisian lukisan terbantu komputer model tiga dimensi. Pertama, perintah melukis. Kedua, perintah mendimensi. Ketiga, perintah mengubah suai. Dan yang terakhir, perintah memapar. Baiklah, mari kita lihat perintah asas bagi tujuan melukis. Yang pertama iaitu line. Line digunakan untuk membuat objek dengan garis lurus. Okay. Baiklah. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan melukis yang kedua iaitu polyline. Polyline digunakan untuk membuat objek dengan garis lurus dan lengkung menyatu. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan melukis yang ketiga iaitu circle. Circle digunakan untuk membuat bulatan. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan melukis yang keempat iaitu arc. Arc digunakan untuk membuat lengkung. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan melukis yang kelima iaitu box. Box digunakan untuk membuat kuboid dan kubus. Seterusnya,
perintah asas bagi tujuan melukis yang keenam, iaitu silinder. Silinder digunakan untuk membuat silinder. Baiklah, seterusnya perintah asas bagi tujuan melukis yang ketujuh, iaitu cone. Cone digunakan untuk membuat cone. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan melukis yang ke-8, iaitu sphere. Sphere digunakan untuk membuat sfera. Perisian-perisian yang terdapat dalam lukisan terbantu komputer biasanya menyediakan perintah-perintah yang memudahkan bagi para pelukis memenuhi keperluan lukisan teknik. Mendimensi merupakan elemen penting untuk memberikan maklumat mengenai ukuran objek seperti tinggi, panjang, lebar dan pelbagai maklumat yang lain bagi menggambarkan fizikal objek tersebut. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mendimensi yang pertama, iaitu teks. Teks digunakan untuk membuat nota atau label pada lukisan yang dilukis. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mendimensi yang kedua, iaitu dimension. Dimension digunakan untuk membuat nota atau label pada lukisan yang dilukis. Mengenal pasti perintah asas perisian lukisan terbantu komputer model 3 dimensi bagi tujuan mengubah suai. Kebanyakan imej yang dilukis di dalam lukisan terbantu komputer boleh disunting dengan menggunakan arahan mengubah suai. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mengubah suai yang pertama, iaitu move. Move digunakan untuk mengubah sesuatu lukisan atau objek ke satu tempat yang lain. Baiklah, murid-murid boleh melihat contoh berikut. Rajah 1 sebelum move. Rajah 2 selepas move. Di mana bulatan kecil telah digerakkan ke tengah-tengah bulatan besar. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mengubah suai yang kedua, iaitu copy. Copy digunakan untuk menyalin mana-mana bahagian lukisan yang dilukis. Baiklah, murid-murid boleh melihat contoh berikut. Rajah 1 sebelum copy. Rajah 2 selepas copy. Di mana lukisan tersebut telah disalin menjadi dua lukisan. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mengubah suai yang ketiga, iaitu stretch. Stretch
digunakan untuk memanjang atau memendekkan bahagian lukisan yang dilukis. Baiklah, murid-murid boleh melihat contoh berikut. Rajah 1 sebelum stretch. Rajah 2 selepas stretch. Di mana lukisan kotak telah dipanjangkan. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mengubah suai yang keempat, iaitu rotate. Rotate digunakan untuk memutarkan suatu bahagian objek dalam suatu sudut pada bahagian tertentu. Baiklah, murid-murid boleh melihat contoh berikut. Rajah 1 sebelum rotate. Rajah 2 selepas rotate. Di mana lukisan itu telah diputarkan. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mengubah suai yang kelima, iaitu mirror. Mirror digunakan untuk membuat salinan suatu bahagian pada satah garisan tertentu. Baiklah, murid-murid boleh melihat contoh berikut. Rajah 1 sebelum mirror. Rajah 2 selepas mirror. Di mana lukisan itu telah disalin dalam keadaan lukisan itu bertentangan di antara satu sama lain. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mengubah suai yang keenam, iaitu scale. Scale digunakan untuk membesarkan atau mengecilkan suatu saiz objek berdasarkan titik-titik tertentu. Baiklah, murid-murid boleh melihat contoh berikut. Rajah 1 sebelum scale. Rajah 2 selepas scale. Di mana lukisan itu telah dibesarkan daripada lukisan asal. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mengubah suai yang ketujuh, iaitu trim. Trim digunakan untuk membuang garisan yang tidak perlu pada bahagian yang sudah tersilang. Baiklah, murid-murid boleh melihat contoh berikut. Rajah 1 sebelum trim. Rajah 2 selepas trim. Di mana garisan yang bersilang telah dibuang. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mengubah suai yang ke-8, iaitu fillet. Fillet digunakan untuk menghilangkan bucu-bucu kepada bentuk melengkung. Baiklah, murid-murid boleh melihat contoh berikut. Rajah 1 sebelum fillet. Rajah 2
selepas fillet, di mana setiap bucu telah ditukarkan kepada bentuk melengkung. Seterusnya, perintah asas bagi tujuan mengubah suai yang ke-9, iaitu yang terakhir, array. Array digunakan untuk membuat banyak salinan suatu objek, dan salinan objek itu mengikut susunan tertentu. Baiklah, murid-murid boleh melihat contoh berikut. Rajah 1 sebelum array. Rajah 2 selepas array. Di mana lukisan itu telah disalin mengikut susunan tertentu. Murid-murid, sekarang cikgu ingin menguji kefahaman kamu semua dengan soalan pengukuhan. Soalan pengukuhan pertama, iaitu senaraikan 4 perisian lukisan terbantu komputer di pasaran yang digunakan untuk melukis dan mereka bentuk produk. Baiklah, jawapannya adalah pertama, AutoCAD. Kedua, Solid Edge. Yang ketiga, Solid Work. Dan yang keempat, Inventor. Jawapan lain yang boleh diterima ialah pertama, IronCAD. Kedua, SketchUp. Dan yang ketiga, Rhinoceros. Soalan pengukuhan yang kedua, iaitu senaraikan 3 perintah asas perisian lukisan terbantu komputer model 3 dimensi. Baiklah, jawapannya adalah yang pertama, melukis. Yang kedua, mendimensi. Dan yang ketiga, mengubah suai. Jawapan yang lain yang boleh diterima, memapar. Dengan perkongsian ini, cikgu harap murid-murid dapat mencapai objektif pembelajaran yang pertama, mengenal pasti pelbagai perisian lukisan terbantu komputer yang terdapat di pasaran. Kedua, mengenal pasti perintah asas perisian lukisan terbantu komputer model 3 dimensi bagi tujuan yang pertama, melukis. Yang kedua, mendimensi. Yang ketiga, mengubah suai. Dan yang terakhir, memapar. Menentukan perintah asas perisian lukisan terbantu komputer model 3 dimensi untuk menghasilkan lukisan. Dan menggunakan perintah asas perisian lukisan terbantu komputer model 3 dimensi. Cikgu harap murid-murid sudah mendapat gambaran yang lebih jelas daripada contoh yang telah cikgu tunjukkan itu tadi. Baiklah murid-murid, sekian sahaja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga berjumpa lagi di episod yang lain. Selamat maju jaya.